banyak NGO yang tampil ke depan bagi membantu dengan menghantarkan bekalan makanan dan sebagainya ke rumah-rumah dan sebagainya. Kita pihak kerajaan ingin mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih di atas keprihatinan NGO-NGO ini bagi membantu rakyat. Walau bagaimanapun, bagi mengurangkan pergerakan sewaktu perintah ini dikeluarkan, kita tidak boleh membenarkan sebahagian bebas untuk keluar dan dengan alasan menghantar makanan, dan sebahagian rakyat kita tidak dibenarkan untuk keluar rumah dan sebagainya. Oleh itu, saya ingin menasihatkan kepada NGO-NGO yang ingin membantu supaya mereka menghantar bekalan makanan mereka tersebut ke pusat-pusat yang diwujudkan oleh Kementerian Wanita dan Keluarga, iaitu di bawah kebajikan Jabatan Kebajikan Masyarakat di setiap daerah. Pejabat Jabatan Kebajikan Masyarakat di daerah-daerah akan digunakan sebagai pusat pengumpulan produk-produk ataupun bahan-bahan makanan yang nak dibekalkan kepada penduduk-penduduk setempat di kawasan tersebut. Dan dari segi penghantaran rumah ke rumah, kita telah membuat keputusan bahawa yang akan menghantarnya adalah RELA, anggota RELA dan juga APM. Jadi kita tidak mahu terlalu banyak pergerakan yang berlaku kerana ianya memberikan kesan juga kepada rakyat di kawasan yang terbabit. Jadi walaupun kita mengalu-alukan rakyat kita yang sentiasa prihatin kepada nasib yang menimpa rakyat kita yang lain, tetapi peraturan mesti dipatuhi.